Boleh tak kita percaya kat rahsia tarikh lahir mengikut bulan kelahiran sekarang macam dekat Facebook tu? Jawabnya mengarut belaka tu. Syirik. Neh. Ha. Tidak ada kaitan kehidupan kita dengan tarikh lahir. Macam-macam ni. Kalau tarikh bulan Muharram, orang ni jenis pemalu. Tak, tetapi dia mudah didekati. Dan jika dia gini. Pertengahan usianya agak tidak berjaya. Akhir umurnya berjaya gini. Itu semua tu pelawak belaka. Bang, jangan percaya. Walaupun keluar daripada orang yang bijak pandai. Tak boleh. Nabi tak suka gitu. Eh, dengan ramalan-ramalan berkait dengan tarikh lahir. Yang tahu alam ra'iq akan datang kita jadi guana-guana hanyalah apa yang telah diculih pada lauh mahfuz. Eh, malaikat dia baca.